Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ini kita akan pilih topik keelektrikan ataupun electricity. Kita akan tengok pada soalan esei ataupun soalan kertas 2, section B dan C. Jadi kita akan, seperti biasa, kita akan fokus dulu kepada skill 1, iaitu understanding question ataupun soalan kefahaman. Understanding. Okay, first question. Diagram 12.1 shows a candle flame placed between two metal plates P and Q. So kita ada metal P and Q. The metal plates are connected to an extra high tension EHT supply which produce a strong electric field between P and Q when the switch is on. Okay. So first question, what is the meaning of electric field? Okay, a region where electric charge experience forces. Kawasan di mana charge elektrik mengalami daya. Okey, soalan kedua. What happens to the candle flame when the switch is on? Explain your answer. So, ni ada dua soalan. What happens dan kenapa berlaku. So, soalan, apakah yang berlaku pada nyalaan lilin apabila switch dihidupkan? Terangkan jawapan anda. So, kita dah buat supaya ni. Jadi ada dua perhatian. Perhatian yang pertama kita tengok ialah cahaya lilin ni, api lilin seolah seperti berpecah kepada dua bahagian terpisah, dan bahagian yang menghala ke satu bahagian plat adalah lebih besar. Okay. Jadi the candle flame spread out into two opposite direction. The spread toward the negative plate is wider. Kan? Nyala api tersebar kepada dua bahagian. Nyalaan ke plat negatif lebih besar. So ini kita punya what happen. Nak jawab what happens lah. Apa yang berlaku. Now explain. So kena explain yang pertama. Kenapa dia spread? So heat ionized air molecules. Okay, haba yang dalam api ni mengionkan molekul udara. Jadi molekul udara terpisah kepada ion positif dan ion negatif. Positive charge attracted to negative plate, dan sama jugalah negative plate attracted to the positive plate. Okay, that's why dia pecah dua. Okay, point yang seterusnya, ion positive ion is heavier. That's what api yang ke arah plat negatif lebih besar sebab ion positif adalah lebih besar. Okay, lebih faham Okay. Maknanya kat sini kita ada dua ion. Ion ini adalah plat. Okay, ini plat apa ni? Okay, katalah ni plat positif P positif, Q negatif. So sini adalah ion negatif, sebelah sini adalah ion positif. Dan ion positif lebih berat, lebih besar lagi dia punya api dia sebab ion positif lebih berat daripada ion negatif. Okay, itu yang pertama Okay, lagi soalan yang kedua. Diagram 6.3 shows an electrical circuit. The bulbs P, Q, R and S are identical. So P, Q, R, S ada 4 bulb yang sama. Super. So first question, which two bulb light up brighter? Dua mentol yang manakah menyala dengan lebih cerah? Jadi jawapannya adalah mentol P dan Q. Okay, P dan Q menyala lebih cerah. Okay, bagi sebab. Okay, kalau lihat di sini, ini adalah P dan Q disusun secara selari, parallel. RS ni susun secara series. Jadi kita tengok sini katalah sini 6 volt. Jadi P ni dapat 6 volt, Q juga dapat 6 volt sebab selari. R dekat S kena bagi 2. Pada RS, R dapat 3, S dapat 3 sebab susun secara sesiri. Jadi P dapat 6 volt, jadi dia akan menjadi lebih cerah lah sebab beza kepayaannya, tenaga dia lebih tinggi berbanding dengan R dan S. Jadi kita berjawab je lah, resistor is low, current flow is high. Okay, sebab ini current arus mengalir lebih tinggi sini sebab secara selari, jadi dia punya rintangan berkesan lebih rendah. Tapi yang cikgu terang tadi lah, voltage ataupun voltage is higher. Maksudnya P dapat 6 volt, Q dapat 6 volt. Okay, sebab susun secara selari. Okay, soalan 3. Two identical bulbs P and Q P and Q are connected in the circuit. Okay, if another bulb is connected to XY parallel to bulb P. So kita ada satu lagi bulb di sini yang selari dengan P. Okay, kalau kita nak cuba tengok sini. So kita letak satu lagi bulb
kat sini lah. Okey, bab di sini. Selari kat sini kan. Okey. Jadi apa jadi kepada what happens to the reading of the ammeter reading? Apa jadi kepada bacaan voltmeter dan juga ammeter? Jadi ada dua pemerhatian kan jawapan kita. So apa jadi pada voltmeter dan ammeter? Okey, pertama kita lihat sini, kalau ini P, so ini adalah sama juga. Jadi kita tambah lagi pemakna rintangan berkesan kat sini akan menjadi semakin rendah. P. Contoh sini 2, sini pun 2 kan. Sebab sini pun 2 lah. Okey. Bila susun secara selari, sini rintangan berkesan dekat sini akan jadi 1, betul? Jadi kawasan sini rintangan berkesan dia 1. So bila rintangan berkesan dia 1, kat sini campur lagi 2, 1 campur 2 jadi apa? 3. Jadi jumlah rintangan berkesan dekat seluruh sirkuit litar ni adalah 3 ohm. Jadi bacaan ammeter kat sini lah. Kalau sebelum ni 2 tambah 2 jadi 4 kan. Ya, jadi 4 bacaan dia rendah lah. Jadi bila rintangan dia lebih rendah, jadi 1 campur 2 jadi 3. So ammeter reading akan menjadi lebih rendah. Okay. So point pertama, ammeter reading akan bertambah ataupun increase. Okay, sebabnya ialah effective resistance akan berkurang. Effective resistance kawasan ni jadi 1 campur 2 lagi 3. So effective resistance ini akan berkurang. Nah, kita pergi pula pada voltmeter. So bila voltmeter, kita akan tengok kepada formula kita V equals to IR kan. Betul tak? Jadi kat sini I dia sama je kan. Sebab sesiri kan. Kat sini I dia sama lah. Jadi sekarang ni R kita dengan V adalah berkadar terus kan. V dengan R berkadar terus. Jadi kita lihat sini effective resistance kita dah jadi 1 kan. So bila 1 R jadi 1, maknanya tadi asal 2 kan. So R berkurang. So bila R berkurang, secara tak langsung V voltage juga akan berkurang. Jadi jawapan dia ialah voltmeter akan berkurang, decrease. Dan sebab apa? Sebab effective resistance antara XY berkurang. Rintangan besar kat sini berkurang. Jadi voltage across Q increase. Voltage resistance Q akan bertambah. Okay. Sekarang ni effective resistance tak sama kan. Jadi V sini akan berkurang, ini akan bertambah. Sebab dia automatically dia akan ikut pada resistance. Kalau resistance kurang, voltmeter juga akan berkurang. So bacaan dia, jawapan dia yang ini. Okey. Okey, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Okey, ini adalah rheostat. So explain how the rheostat is used to control the current flows in an electric circuit. Okey, ni rheostat lah. So cara kita ialah kita kena gerakkan slide ni lah. Slide slider ni untuk dapatkan ni lah. So apa yang kita buat ialah kita kena sambung satu dekat A, satu lagi dekat B. Okey, so first sekali connect terminal A and B. Kemudian kita slide lah the slider, kita pushkan dia, gerakkan slider. So bila kita gerak, so daripada ni akan sambung terus ke sini lah, gitu. So bila makin ke sini, jadi makin panjang lah. So bila makin panjang, arus akan semakin rendah lah kan. Okay. Jadi resistor varies with length. Rintangan berubah dengan panjang. Yang ni panjang ni bergantung kan. So akan connect balik. Semakin panjang wire, the longer the length, the higher the resistance and the lower the current. Itu. Okay, soalan tu. Right, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Masih lagi pada arrangement of the bulbs. So diagram time point 4 and diagram time point 4B, A and B, shows two different wiring system. Okay. Explain why do the filament lamps glow brighter in diagram 10.4B dekat B ni compare tu ni. Maksudnya ini dia adalah lebih cerah. Dan kita tengoklah susunan dia. So ini ialah series, ini ialah parallel ataupun selari. So maknanya kata mentol susu seri akan menyala dengan lebih cerah.
Okey, dua-dua mendapat voltan yang sama lah, 240 volt. Okey, jadi kita kena nyatakan dululah B adalah range in parallel, lampu dipasang selari untuk raja B. Voltage across each leg is equal to the voltage of the supply. Maksudnya setiap mentol ni mendapat 240 volt. Sedangkan yang ini 240 kena bahagi 3, maknanya dapat 80 volt sahaja. Okey. Jadi more electric current flows lah. So bila voltage tinggi, lebih banyak arus yang boleh mengalir. Okey, jadi kita ada formula P equals to VI, power power lebih tinggi, sebab itu dia akan menyala lebih cerah. Okey. Cerah kecerahan ni sebenarnya bergantung pada dua lah. Satu pada current, arus tinggi lebih cerah, ataupun bergantung pada voltage atau voltan. Voltan tinggi, momentum menyala lebih cerah. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Supposed to be soalan, tak kisahlah soal apa pun, kat sini cikgu letak 6 Okay. Diagram 12 shows a graph of potential difference V against current I for a filament lamp. Okay, ini bentuk graf dia. So ini adalah graf V lawan I. Ingat Ohm's law punya graf, dia mesti garis lurus. Tapi ini dia graf dia adalah melengkung macam ni. Jadi first question, based on the graph, state a relationship between V and I. What can you conclude about the resistance of the lamp? Give horizon. Ada 3 soalan kat sini lah. Okay, nyatakan lalu hubungan. So, yang ni hubungan ni bukan kadar terus. Jadi, kita kena sebut when I increase, V increase. Apabila I bertambah, V bertambah. Okay, what can you conclude about the resistance? Okay, kita kena ingat kalau kita ada graf yang V lawan I, kita dapat garis lurus. Graf tu menunjukkan V berkadar terus dengan I kan. Tapi yang ini, V dan keturunan dia menunjukkan gradient tu menunjukkan apa? Resistance kan. Jadi kat sini resistance dia, gradient dia makin lama makin bertambah sebab makin curam. Jadi resistance dia juga semakin bertambah. So resistance increase because temperature increase, and this is non-ohmic conductor which does not obey Ohm's law lah. Ataupun kita boleh cakap gradient bertambah. Itu antara sebab-sebab lah yang juga boleh beri jawapan lah kenapa resistance increase. Okay. Jadi ingat yang ni adalah non-ohmic conductor. Because dia punya graf dia bukan graf garis lurus. Kalau garis lurus kita sebut ohmic conductor. So contoh non-ohmic conductor adalah light bulb, semiconductor. Bagi ohmic conductor, contohnya adalah constant wire, copper wire dan so on. Okay. Okay, kita seterusnya ada soalan seterusnya. Okay, what happens to the energy dissipated in the filament lamp when the current flowing is decreased? Bila arus berkurang, energi juga akan berkurang lah. Okay. Sebab rintangan dia tinggi, jadi sebab kita ada formula apa? P equals to I square R kan. Bila arus berkurang, dan yang kedua R dia juga semakin bertambah, sebab makin panas kan. Jadi maknanya tenaga yang hilang tu juga semakin berkurang. Okey, kita pergi juga kepada soalan mentol. Balik pada soalan 7 lah sebenarnya. Diagram 10.2 shows a filament lamp. Explain why the filament is coil shaped. Kenapa bentuk melengkung filament ni? Okay. So filament ni yang melengkung ni dia bentuk macam ni sebab coil sebab kita nak tujuan dia nak panjang lah. So bila panjang perintangan tinggi. So kalau kita lihat kat sini, ini bulb ni, bila soalan bulb ataupun heating element, kita memerlukan heat lah untuk memanaskan filament kat sini supaya dia dapat bercahaya, menyala dengan lebih cerah lagi lah. So lagi tinggi rintangan lebih baik untuk bahagian di dalam mentol ni. Okey. Jadi soalan pertama, so kita nak idea dia ialah panjang, coil tu panjang. Jadi supaya kita dapat high resistance, so bila high resistance dia produce more heat lah, lebih banyak heat yang akan dihasilkan, dan dia akan bebaskan lebih banyak tenaga haba, ataupun kita pakai formula ni lah, I square RT heat yang diproduce tadi lah, dan menyebabkan heat tadi bertukar pada cahaya, dan lagi tinggi heat, lagi banyak cahaya yang boleh dihasilkan. Okey. Okey, soalan seterusnya. Okey, kita ada seekor burung sedang hinggap di atas satu kabel bervoltan tinggi yang menghantar kuasa elektrik kepada pengguna. Bird perching on a high voltage cable that transmit electrical power to the consumer.
Based on diagram 12.1, the bird does not experience an electric shock. Explain this situation in terms of the length of the cable between the bird's legs and the potential difference across the leg. Okay, maksudnya kenapa dia tak mengalami electric shock, kejutan elektrik. So, terangkan dari segi panjang kabel antara kaki burung. Burung ada 2 kaki ni. Panjang antara 2 kaki ni. Dan terceritakan tentang potential difference antara 2 kaki ni. Okey, so kita tengok yang pertama, formula dia power, energy per time atau tenaga bagi masa. Okey, pertama ialah short cable. Maksudnya, bila duduk begini, jarak antara kaki kiri dan kanan burung ni adalah pendek di short cable. Jadi, low resistance, rintangan rendah. Menyebabkan beza keupayaan antara 2 kaki ni juga akan rendah. Menyebabkan arus rendah dan dia tidak akan terkena kejutan elektrik. Ataupun nak cerangkan dari segi kaki burung ni adalah satu penebat haba yang baik. Penebat elektrik yang baik. Jadi rintangan kaki ni tinggi. Rintangan dia tinggi. Antara kaki burung ni dengan kabel ni tinggi rintangan dia. Tadi kita cakap tentang rintangan antara sini ke sini ya. Tapi sekarang kita bercakap tentang kaki burung sini. Rintangan dia tinggi. Jadi arus yang mengalir dalam kaki ni kita anggap terlalu rendah. Jadi voltage, sebab kita voltage dia rendah lah. Jadi arus dia sikit ataupun kita anggap tak ada current yang flow. That's why dia tak kena rejatan elektrik. Okay. Okay, so kita berhenti di sini untuk penerangan tentang scale understanding. Kita akan sambung dengan scale calculation. Okay, Assalamualaikum.